Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan minyak herba asmah ni, saya dapat melegakan batuk, asma, mengurut badan dengan selesa, sesuai untuk ahli keluarga, kanak-kanak, orang dewasa dan menggunakan minyak herba asmah ni dapat meringankan badan. Menurut di tubuh badan semua, dia akan rasa ringan, selesa dan sesuai untuk dalam masa bersalin dan dalam pantang. Penggunaan minyak herba untuk kanak-kanak, mula-mula kita buka dia punya ni, sapu, okey. Letakkan minyak di tapak tangan. Kita sapukan di dada anak-anak. Di sini. Di dada dia. Dan di belakang dia. Anak-anak sesuai untuk tidur malam. Dan anak-anak yang susah untuk kahaknya, ikutlah atur cara di dalam penggunaan model di dalam yang disediakan. Okey, gunalah minyak herba asmah. Wang boleh dicari, kesihatan tidak boleh dijual beli. Tapi untuk sihat, kita perlu ada wang di saat diperlukan. Menabunglah demi kesihatan, pendidikan dan masa depan yang cemerlang. Sikit-sikit, lama-lama jadi bukit.